Pisang emas buat berlayar, masak sebiji dalam peti. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibuat mati. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih banyak. Jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallah. Barakallah fiik. Barakallah. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bang Nafsir Official. Apa kabar friend? Insya Allah sehat selalu. Bagi teman-teman yang beragama Islam, jangan lupa salat 5 waktu. Salat berjamaah di masjid lebih utama daripada salat sendirian di rumah. Terima kasih telah memilih video ini. Selamat datang di channel Bang Nafsir Official. Dan kali ini saya ada satu video mengenai pertemuan dua ustadz yang favorit dari Indonesia, yaitu Ustadz Abdul Somad. Ustadz Abdul Somad, dan dari Malaysia Ustadz Ebit Liu. Sekitar 1 bulan yang lalu Ustadz Ebit Liu datang ke Indonesia dan bersama dengan timnya, dengan rombongannya datang ke pesantren dari Abdul Somad. Ustadz Abdul Somad datang ke Indonesia dan salah satunya adalah berjumpa dengan Ustadz Abdul Somad. Ya, kita tahu ya, dua-duanya nih Ustadz idola. Ini videonya dari channel Hi Guys Official. Jangan lupa ya di subscribe channel ini. Judul videonya adalah terbaru, detik-detik Ustadz Ebit Liu dari Malaysia jumpa UAS. UAS ini adalah Ustadz Abdul Somad dari Indonesia. Oke, langsung kita tonton ya. Yuk kita tonton yuk. Hi Guys Official, Mantap. Tonton terus Hi Guys Official, subscribe, like, share, and comment. Nah, ini datang nih Ustadz Ebit Liu ya. Masya Allah. Saya suka dua-duanya nih. Allahu Akbar. Nah, dia bersama rombongan ya. Rata-rata pemuda semua ya. Masya Allah. Mantap ya, Ustadz Ebit Liu ini saya suka. Ustadz dari Malaysia. Allahu Akbar. Banyak juga rombongannya. Rumah Omak. Santai. Suasananya hangat ya, friend. Allahu Akbar. Alhamdulillah, dan paling bahagia dapat jadi tamu Ustaz Abdul Somad hari ini. Pada petang tadi sampai malam ni, kalau Ustaz Somad tak berhenti, tetamu datang, penuh orang datang. Tapi Ustaz Somad sudi melayan kita yang boleh kata apa bahasa nakal-nakal semua sekali ni. Anak muda, tim-tim kami yang muda-muda ni, yang bukan boleh duduk diam, kurang berzikir, banyak berlari sana, berlari sini. InsyaAllah kita dapat duduk bersama hari pertama. Ustaz, terima kasih Ustaz sudi buat puasa semua sedap ni, makan nasi padang semua ini kita. Masya-Allah Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Yang sama kita hormati Ustadz Ebit Liu beserta sahabat-sahabat dari Kuala Lumpur, dari Sarawak, dari Jakarta, dari Bogor, semua yang berkumpul insyaallah mendapat pahala silaturahim. Man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi, lapang rezeki, wa yunsa'alahu fi atharihi, panjang umur, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Ya. Kami di Pekanbaru ada program membagi-bagi beras ke saudara-saudara kita yang du'afa di tepi Sungai Siak. Tapi kami bagi 10 kilo, 20 kilo, 100 kilo. Saya tengok di Instagram ada anak muda belia membagi makanan hingga sampai ke Palestin, Masya Allah. sampai ke Afrika. Sampai ke Afrika juga ya. Saya tengok, bilalah saya boleh jumpa direct dengan Ustadz Ebit Liu. Tapi saya tak cakapkan di mulut. Tak ada siapa seorang pun saya bagi tahu. Tapi dalam hati saya, nanti saya nak jumpa.
rupanya Allah kabulkan doa saya. Di Allah. hari baik, bulan suci Ramadan, waktu baik, lis-shaimi farhatani. Orang puasa punya dua waktu kegembiraan. Yang pertama, farhatun inda fitrih, berbuka puasa, senang hati. Yang kedua, farhatun inda liqa'i rabbih, masa dia berjumpa dengan Allah SWT. Bertambah-tambahlah kesenangan, kebahagiaan hati boleh berjumpa dengan saudara saya, saudara kita semua, Ustaz Abid Lew. Secara suku dekat, sebab dulu masa kerajaan paling tua Kesultanan Melaka, datang mustakmir penjajah, lepas tu Sultan Melaka lari ke Kepulauan Riau. Selepas itu beliau wafat di Kampar, dekat dari Pekanbaru. Oh, di Kampar wafat ya. Selepas itu pula pecahlah kerajaan ini menjadi kerajaan kecil. Terengganu, Johor, kemudian daripada Johor inilah kerajaan Siak. Riau ini kerajaan Siak, Sri Indrapura. Secara sejarah. Sebab anak cucu kita yang hidup di zaman ini dia tak tahu. Dia sangka ini Indonesia, ini Malaysia. Sebelum itu lagi, itu adalah kerajaan-kerajaan Islam. Kerajaan Johor, lepas tu ada Raja Kecil, kerajaan Siak, lepas tu barulah datang mustakmir, orang dari Europe memecah kita. Sehingga hari ini sebenarnya kita masih disatukan, diikatkan dengan dua ikatan. Pertama ikatan Melayu serumpun, yang kedua ikatan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 tahun saya tak ke KL, tak ke Malaysia sebab Covid. Mula dari Mac 2020 hinggalah hari ini April 2022. 2 tahun. Dan orang Malaysia pertama yang berjumpa bersilaturahim selepas Covid ni adalah rombongan Ustaz Abid Lew. Pembuka sekali. InsyaAllah lepas ni boleh datang lagi ke Malaysia insyaAllah. Pelajaran yang boleh saya ambil, sab'atun yuzilluhumullah, ada 7 golongan manusia yang akan berada di bawah naungan atap manakala itu padang mahsyar amat sangat panas terik. Yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Di antaranya adalah syabun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda belia yang tumbuh dalam ibadah kepada Allah. Ada belia, anak-anak muda, syabun. Syab tu di bawah 50 tahun. Ni rombongan Ustaz Abid Lew ni tengok-tengok muka macam 30-20. Antara itulah 30-20. Kalau saya kata orang 25. 25. Dah tua dah. Lahir 77. Sekarang dah 45 tahun. Jadi orang-orang muda ini menjadi inspirasi. Bagaimana orang dulu berfikir nantilah taubat ni tunggu tua sikit. Tunggu sakit, tunggu pension, tunggu. Tapi manakala menengok gerakan ini, maka bersemangat. Anak muda, kalau kita cakap, oh dulu ada anak muda Muhammad Al-Fatih. Orang cakap tu dulu. Dulu ada anak muda namanya Tariq bin Ziyad yang membawa Islam ke Andalus. Itu dulu kata orang. Dia nak yang kini mana? Yang sekarang ni mana? Alhamdulillah. Ini semuanya adalah anak-anak muda. Pertama, anak muda. Yang kedua, rajulani, 2 orang tahabba fillah, berkasih sayang kerana Allah. Ijtama'a alaih, berkumpul bersatu bersama kerana Allah, wa tafarraqa alaih, berpisah pun juga kerana Allah. Kalau kita bersama kerana harta, harta binasa, kita berpecah. Betul. Kalau kita bersama kerana kekuasaan, kekuasaan akan masa habis, maka lepas itu habis pula hubungan kita. Tapi kalau kita bersama kerana Allah, alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Maka tak pernah berpisah orang yang bersahabat kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya tengok rombongan anak muda ni bersama kerana Allah Subhanahu wa taala. Ada target yang ingin mereka capai, mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, afsyus salam, tebarkan salam. Lepas salam, at'imut ta'am, bagi makan. Inilah yang dibuat Ustaz Abid Lew. Kemana pergi bagi makan, kenyangkan perut fakir miskin, du'afa, senangkan, buat
Tapi dia bukan setakat Malaysia saja, bukan setakat Asia saja, hingga sampai ke negeri-negeri yang jauh. Ini semua amal insya-Allah menjadi jihad. Jihad melawan hawa nafsu. Sebab orang selalu hawa nafsunya ingin laukana blimni Adam wadian min zahab, andai ada emas, satu lembah tu emas semua, tak cukup. La tamanna ayyakuna lahu wadiyan akhar. Dia akan mencari ada tak lembah lain. Pikiran kita ni mesti dipenuhkan dengan macam mana saudara saya di Palestin, macam mana saudara saya di Afrika, macam mana saudara saya di Kalimantan, macam mana saudara saya suku asli, macam mana. La yabitu syab'anan. Orang tidak diakui beriman kalau ada jiran dia wajaruhu ila jambihi ja'i'un, dalam keadaan lapar. Kita baru setakat belajar, tapi Masya Allah, pemuda-pemuda belia ni sudah berbuat. Jadi mereka dah sampai kepada maqasid, tujuan daripada puasa. Tujuan daripada puasa, zakat fitrah. Zakat fitrah hanya 1 sa', 4 mud sahaja, 3 kilogram. Hanya itu saja, sebagai peduli kepada orang lain. Tapi manakala kita sudah boleh berbagi kepada yang lain, maka sudah tertuliskan sebagai orang yang selamat daripada pendusta-pendusta agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah kamu siapa itu pendusta agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Salat nombor 3, fawailul lil musallin. Sekarang orang salat nombor 1. Orang sembahyang, apa ke tak sembahyang, tapi orang lain tak makan, dia tak mau tahu. Yang penting aku dengan Allah SWT. Kalau dengan Allah boleh ditebus dengan istighfar. Tapi dengan manusia, maka kita akan tercatat sebagai yukadzibu biddin. Jadi saya amat sangat senang dengan pemuda-pemuda Islam yang bersemangat berbuat amal-amal dakwah, amal-amal Islam. Islam adalah bagaimana Nabi Muhammad SAW datang merebut hati orang, sehingga kalau sudah hatinya direbut, tangannya, kakinya, matanya, telinganya, dia akan ikut insyaAllah. Mudah-mudahan kedatangan Ustaz Abid Lew beserta rombongan, beserta kawan-kawan, beserta sahabat, bolehlah bercengkrama, bercerita pengalaman macam mana kami di Riau pun boleh pula mengambil pelajaran, iktibar kepada sahabat-sahabat, sehingga kita bertukar cerita, bertukar pengalaman, bertukar maklumat, sehingga apa yang kita buat boleh lebih banyak, lebih besar lagi di masa akan datang, insyaAllah. InsyaAllah pertemuan kita ini pertemuan yang mendatangkan rahmat, insyaAllah. Di antara sebab turunnya rahmat, idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Baca Quran turun rahmat. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatsluna kitaballah, berkumpul baca Quran, berzikir, majlis ilmu, nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan, ghasyiyat bihimur rahmah, diliputi rahmat, hafat bihimul malaikah, dikelilingi malaikat, wa dzakarahumullahu fiman indah. Maka kita buat saja semua yang menyebabkan turunnya rahmat. Ada seorang perempuan yang jahat, lalu kemudian membagi air minum dari kasut yang kotor, busuk, memberikan minuman kepada binatang yang najis, anjing, tapi kemudian turun rahmat Allah. Apa sebab? Sebab ada rasa iba hati, tak sampai hati menengok makhluk Allah. Apakah membagi kepada binatang itu juga rahmat, ya Rasulullah? Fi kulli kabidin ratbin sadaqah. Dalam setiap hati yang basah ada nilai sedekah. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Aku pun masuk surga bukan kerana amalku. Lalu apa yang membuat masuk surga? Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, kerana rahmat Allah. Dengan rahmat Allah itulah kita nanti akan berjumpa di surga Jannatul Firdaus. Amin. Ya Allah, catatkanlah aku Al-Faqir Abdul Somad dengan Ustaz Abid Lew beserta semua sahabat-sahabat kami ini, orang yang bersilaturahim mengundang turunnya rahmat Engkau, ya Allah. Mudah-mudahan panjang umur, sihat badan. Kita berjumpa pula di Kuala Lumpur, berjumpa di Selangor, berjumpa di Kinabalu, berjumpa di Sarawak. Terima kasih banyak. Jazakumullah khairan. Man ahsana ilaikum. Siapa yang berbuat baik pada kamu, fakafi'uhu, balaslah.
Fa illam tajidu, kalau kamu tak sanggup membalas, fad'u lahu, doakanlah. Saya tak sanggup membalas budi baik. Pisang emas buat berlayar, masak sebiji dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibuat mati. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih banyak. Jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallah. Barakallah fiik. Barakallah. Allahu Akbar. Jazakumullah. Barakallah. Hai guys, official. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sejuk ya melihat dua ustadz ini. Ya, ini Ustadz Abdul Somad dan Ustadz Ebit Leo ini adalah ustadz yang terkenal di Indonesia dan Malaysia. Dan sekitar 1 bulan yang lalu Ustadz Ebit Leo datang ke Indonesia, dan salah satunya adalah berjumpa dengan Ustadz Abdul Somad. Yang kami dapat, yang kita dapat dari video ini adalah sejuk keduanya bersilaturahmi, dan pada saat silaturahmi ini Ustadz Abdul Somad menyampaikan tausiahnya, dan insya Allah kita semua yang menonton video ini dapat mengambil hikmah ya, hikmah dari video ini. Oke, mungkin itu aja. Terima kasih telah menonton. Jika suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bang Nafsir Official. Oke, terima kasih telah menonton. Salam sehat selalu dan assalamualaikum.